Proses penyerahan borang pencalonan bagi pilihan raya negeri PRN Johor berakhir pada 10 pagi 26 Februari. Proses yang bermula pada 9 pagi membabitkan 56 kerusi Dewan Undangan Negeri Johor itu berjalan lancar. Sebaik proses penyerahan borang selesai, pegawai pengurus pilihan raya akan mengisytiharkan calon-calon yang layak bertanding bagi PRN berkenaan. Harapan saya ialah sebab saya orang lelaki, saya tinggal pada